Kerajaan juga hari ini di atas nasihat Menteri Kesihatan telah memutuskan untuk melaksanakan arahan PKP diperketatkan yang kelima di kawasan Masjid India dan kawasan-kawasan yang sekitar dengannya. Ini termasuklah Jalan Munshi Abdullah, Jalan Dan Wangi, Jalan Tuanku Abdul Rahman, Jalan Tun Perak, Jalan Melaka dan Jalan Ampang di sekitar Masjid India, kawasan Masjid India. Dan akan berkuat kuasa mulai 14 April 2020 sehingga 28 April. Dan SOP-nya sama saja dengan SOP di PKPD 1, 2, 3 dan 4.